Daniel bab 7. Pada tahun yang pertama, dalam zaman pemerintahan Belshazzar, Raja Babel, Daniel mendapat mimpi dan penglihatan ketika dia berbaring di tempat tidurnya. Lalu dicatatkannya mimpi itu, dan inilah garis besarnya. Demikianlah kata Daniel. Tampaklah dalam penglihatanku pada malam hari, keempat-empat angin dari langit menggelorakan laut yang besar. 4 ekor binatang besar naik dari dalam laut. Rupa yang satu berbeza daripada rupa yang lain. Rupa yang pertama seperti singa, tetapi mempunyai sayap burung Raja Wali. Aku memperhatikan terus sampai sayap-sayapnya tercabut, dan ia terangkat dari tanah, dan ditegakkan atas kedua-dua belah kakinya, seperti manusia, lalu kepadanya diberikan akal manusia. Kemudian tampak pula seekor binatang lain, yaitu yang kedua. Wajahnya seperti beruang, dan ia ditegakkan pada sisi badannya yang sebelah. Di dalam mulutnya, di antara gigi-giginya, ada 3 batang tulang rusuk, dan kepadanya dikatakan demikian, "Ayo, bangunlah, dan makanlah daging banyak-banyak." Setelah itu, aku terus memperhatikan, dan tampaklah seekor binatang lain, yang rupanya seperti harimau bintang. Pada belakangnya ada 4 sayap burung. Binatang itu berkepala 4, dan kepadanya diberikan kekuasaan. Setelah itu, aku terus memperhatikan dalam penglihatan pada malam hari itu. Tampaklah binatang keempat yang menakutkan, dahsyat, dan amat kuat. Ada 2 baris giginya yang besar dan daripada besi. Dia melahap dan meremukkan mangsa, lalu sisanya diinjak-injaknya dengan kaki. Dia berbeza daripada semua binatang yang terdahulu, dan dia ada 10 batang tanduk. Ketika aku berfikir tentang tanduk-tanduk itu, tampaklah sebatang tanduk lain yang kecil muncul di antara semuanya itu. Lalu 3 batang tanduk yang terdahulu tercabut di hadapannya. Tampaklah pada tanduk itu ada mata seperti mata manusia dan mulut yang bercakap besar. Sambil aku melihat gambaran itu, ditempatkan pula takhta-takhta, lantas bersemayamlah yang abadi. Pakaiannya putih seperti salji, dan rambut di kepalanya bersih seperti bulu domba. Arasinya merupakan api yang bernyala-nyala, dengan roda-rodanya daripada api yang berkobar. Sungai api mengalir, memancar dari hadapannya. Beribu-ribu orang mengabdikan diri kepadanya, dan berpuluh-puluh ribu orang siap sedia berkhidmat kepadanya. Bersidanglah medan pengadilan, dan dibukalah kitab-kitab. Aku terus memperhatikan pada waktu itu, kerana bunyi cakap besar yang diucapkan oleh tanduk itu. Aku terus memperhatikannya sehingga binatang itu dibunuh, dan bangkainya dibinasakan, lalu diserahkan kepada api yang menyala-nyala. Binatang-binatang yang lain pun dicabut kekuasaannya, tetapi dibenarkan hidup lama sedikit, sampai waktu dan masa tertentu. Aku terus memperhatikan dalam penglihatan pada malam hari itu. Tampaklah seorang seperti anak manusia, datang dengan awan-awan langit. Dia sampai kepada yang abadi dan dibawa ke hadiratnya. Lalu dikurniakan kepadanya kekuasaan, kemuliaan, dan kedaulatan, sehingga semua orang daripada segala suku, bangsa, dan bahasa beribadat kepadanya. Kekuasaannya ialah kekuasaan kekal yang tidak akan lenyap, dan kerajaannya tidak akan binasa. Adapun aku Daniel, jiwaku risau dan cemas, manakala penglihatan dalam fikiranku itu meresahkan aku. Aku mendekati seorang daripada mereka yang berdiri di situ, dan bertanya kepadanya tentang arti sebenarnya daripada semua hal itu. Dia menjawab aku dan memberitahukan kepadaku tafsiran hal-hal itu. 4 ekor binatang besar itu ialah 4 orang raja yang akan muncul di bumi. Namun demikian, orang suci milik yang maha tinggi akan mengambil alih kerajaan itu
dan memegang kerajaan itu buat selama-lamanya. Ia sampai kekal selama-lamanya. Kemudian aku ingin tahu tentang erti sebenarnya, tentang binatang keempat yang berbeza daripada semua binatang yang lain itu. Ia amat menakutkan, giginya daripada besi dan kukunya daripada gangsa. Dia melahap dan meremukkan mangsa, lalu sisanya diinjak-injaknya dengan kaki. Aku juga ingin tahu tentang 10 tanduk yang ada di kepalanya, dan tentang tanduk lain yang tumbuh kemudian, sehingga 3 tanduk jatuh di hadapannya. Tanduk ini mempunyai mata dan mempunyai mulut yang bercakap besar, rupanya lebih besar daripada tanduk-tanduk yang lain itu. Dalam aku terus memperhatikannya itu, tanduk ini bertempur melawan orang suci dan mengalahkan mereka, sehingga datang yang abadi, lantas memberikan keadilan kepada orang suci, milik yang maha tinggi. Maka tibalah waktunya bagi orang suci untuk memegang kerajaan itu. Maka berkatalah dia demikian, binatang yang keempat itu ialah kerajaan keempat yang akan ada di bumi. Kerajaan itu berbeza daripada segala kerajaan dan akan melahap seluruh bumi, menginjak-injaknya dan meremukkannya. 10 tanduk itu ialah 10 orang raja yang muncul daripada kerajaan itu. Setelah mereka akan muncul seorang raja lagi yang berbeza daripada yang terdahulu. Dia akan mengaibkan 3 orang raja itu. Dia akan berucap menentang yang maha tinggi dan menganiaya orang suci, serta berusaha untuk mengubah waktu dan hukum. Orang suci itu akan diserahkan ke dalam tangannya untuk 1 masa, 2 masa, dan separuh masa. Tetapi dewan pengadilan akan bersidang dan kuasa pemerintahannya akan dicabut, lantas punah dan binasa sampai selamanya. Maka pemerintahan, kekuasaan, dan keagungan segala kerajaan di bawah seluruh kolong langit akan diserahkan kepada umat suci, milik yang maha tinggi. Kerajaannya ialah kerajaan yang kekal. Segala penguasaan akan beribadat dan taat kepadanya. Sampailah di sini kata-kataku tentang hal itu. Aku, Daniel, menjadi sangat resah dengan fikiranku dan pucatlah wajahku. Namun demikian, hal itu kusimpan dalam hatiku. Daniel bab 8. Pada tahun ketiga, dalam zaman pemerintahan Raja Belshazzar, tampaklah kepadaku, Daniel, suatu penglihatan selepas penglihatan yang kulihat sebelumnya. Aku melihat dalam penglihatan itu bahawa ketika aku mengamati, aku berada di Puri Susan, yang terletak di wilayah Elam. Aku melihat juga dalam penglihatan itu bahawa aku berada di tepi sungai Ulai. Ketika aku menunjukkan pandang dan mengamati, tampaklah seekor domba jantan yang bertanduk 2 berdiri di tepi sungai itu. Kedua-dua tanduknya panjang, tetapi yang satu lebih panjang daripada yang lain. Tanduk yang lebih panjang itu tumbuh di belakang tanduk yang pendek. Aku melihat domba jantan itu menanduk ke arah barat, utara, dan selatan. Tiada haiwan yang dapat bertahan di hadapannya, dan tidak ada yang dapat melepaskan diri daripada kekuasaannya. Dia berbuat sesuka hati dan membesarkan diri. Sementara aku memikirkan hal itu, tiba-tiba datanglah seekor kambing jantan dari arah barat, melintasi seluruh permukaan bumi tanpa menyentuh tanah. Kambing jantan itu mempunyai sebatang tanduk yang tampak ketara sekali di antara matanya. Ia mendatangi domba jantan bertanduk 2 yang kulihat berdiri di tepi sungai itu, lalu berlari ke arahnya dengan amarah yang begitu marak sekali. Aku melihat ia mendekati domba jantan itu dan begitu marah kepadanya. Lalu dihentamnya domba jantan itu dan dipatahkan kedua-dua tanduknya. Tidak ada kuasa pada domba jantan itu untuk bertahan di hadapannya. Kambing itu menghempaskannya ke bumi dan menginjak-injaknya.
Tidak ada yang dapat melepaskan domba jantan itu daripada kuasanya. Kambing jantan itu terlalu membesarkan diri. Tetapi sesudah ia menjadi teramat kuat, tanduknya yang besar itu patah. Sebagai gantinya, tumbuhlah 4 batang tanduk yang menanjak ke arah 4 mata angin. Daripada salah satu tanduk itu, keluarlah sebatang tanduk kecil yang menjadi sangat besar ke arah selatan, ke arah timur, dan ke arah tanah yang mulia. Ia semakin besar sehingga mencapai benda-benda langit. Ia menjatuhkan ke bumi sebahagian daripada benda-benda langit itu, yakni daripada bintang-bintang, lalu menginjak-injaknya. Malah ia membesarkan diri terhadap penguasa benda-benda langit. Ia merampas korban sehari-hari daripadanya dan merobohkan tempat sucinya. Kerana pemberontakan, tentera diserahkan kepadanya bersama dengan korban sehari-hari. Kebenaran dicampakkannya ke bumi, dan apa-apapun yang dilakukannya berhasil. Kemudian, kudengar seorang suci berbicara, dan seorang suci lainnya berkata kepada orang yang berbicara tadi, "Berapa lamakah tempo waktu penglihatan tentang korban sehari-hari, pemberontakan yang mendatangkan kebinasaan, tempat suci yang diserahkan, dan tentera yang diinjak-injak itu?" Lalu dia berkata kepadaku, "Sampai 2300 petang dan pagi, barulah tempat suci itu akan disucikan." Sewaktu aku, Daniel, sedang melihat penglihatan itu dan berusaha memahaminya, tiba-tiba berdirilah di hadapanku sesuatu yang serupa manusia. Lalu di antara 2 tebing sungai Ulai itu, aku mendengar suara manusia yang berseru demikian, "Hai Gabriel, jelaskanlah kepada orang ini arti penglihatan itu." Maka dia datang mendekati tempat aku berdiri. Kedatangannya membuat aku takut, lalu aku sujud memberi hormat. Katanya kepadaku, "Fahamilah, wahai anak manusia, bahwa penglihatan itu adalah tentang akhir zaman." Semasa dia berbicara denganku, aku jatuh pingsan dengan muka menelungkup ke tanah. Tetapi dia menyentuh aku dan membuat aku bangkit berdiri tegak. Dia berkata, "Ketahuilah, aku akan memberitahukan kepadamu apa yang akan terjadi pada masa murka yang terakhir ini. Kerana hal itu berkaitan dengan akhir zaman yang sudah ditentukan. Domba jantan bertanduk 2 yang kau lihat itu ialah raja-raja Media dan Parsi. Kambing jantan yang berbulu panjang itu ialah raja Yunani. Tanduk besar di antara 2 matanya ialah raja yang pertama. Tanduk itu patah, dan 4 batang tanduk yang muncul menggantikannya ialah 4 kerajaan yang akan muncul daripada bangsa itu, tetapi tidak sekuat yang terdahulu. Menjelang penghujung pemerintahan kerajaan mereka, ketika kejahatan orang derhaka sudah memuncak, akan muncul seorang raja yang bermuka garang dan licik. Kuasanya akan menjadi besar, tetapi bukan oleh kekuatannya sendiri. Dia akan membuat kerosakan yang luar biasa dan berhasil dalam apa-apapun yang dilakukannya. Dia akan membinasakan orang kuat dan umat yang suci. Kerana kepandaiannya, tipu daya yang dilakukannya akan berhasil, dan dalam hatinya dia akan membesarkan diri. Dia membinasakan ramai orang, dan dia bangkit melawan penguasa segala penguasa. Tetapi dia akan dipatahkan bukan oleh tangan manusia. Penglihatan mengenai petang dan pagi yang telah disebutkan itu benar adanya. Tetapi engkau rahsiakanlah penglihatan itu, kerana hal itu berkaitan dengan masa yang masih jauh." Aku, Daniel, menjadi lemah dan sakit selama beberapa hari. Setelah itu, aku bangun semula dan melaksanakan urusan raja. Aku keheranan dengan penglihatan itu dan tidak dapat memahaminya. Daniel bab 9. Pada tahun yang pertama, dalam zaman pemerintahan Darius anak Ahasiweros,
daripada keturunan orang Media yang telah dijadikan raja kerajaan orang Kasdim. Pada tahun yang pertama dalam zaman pemerintahannya itu, aku, Daniel, mengamati dalam kitab-kitab bahwa menurut firman Tuhan kepada Nabi Yeremia, jumlah tahun sebelum berakhirnya keruntuhan Yerusalem ialah 70 tahun. Lalu aku menumpukan hati kepada Tuhan Allah dengan berikhtiar dalam doa dan permohonan sambil berpuasa, serta mengenakan kain perkabungan dan abu. Aku berdoa kepada Tuhan, Allahku, dan mengakui segala dosa. Demikian, Ya Tuhan Allah, yang maha besar dan terlalu mengagumkan, yang berpegang teguh pada perjanjian dan kasih abadi terhadap orang yang mencintai Engkau, serta berpegang teguh pada segala perintah-Mu. Kami telah berdosa, bersalah, berbuat fasik, dan menderhaka. Kami telah menyimpang daripada perintah-perintah-Mu dan peraturan-peraturan-Mu. Kami tidak mendengar teguran hamba-hamba-Mu, para nabi, yang berbicara atas nama-Mu kepada raja-raja kami, para pembesar kami, nenek moyang kami, dan kepada seluruh rakyat negeri. Ya Tuhan, Engkaulah yang benar dan kamilah yang penuh rasa malu. Sebagaimana nyata pada hari ini, kami orang Yehuda, penduduk Yerusalem, dan semua orang Israel, baik mereka yang dekat maupun yang jauh, di segala negeri tempat Engkau menghalau mereka, karena kemungkaran yang dilakukan oleh mereka terhadap Engkau. Ya Tuhan, kamilah yang penuh rasa malu, begitu juga para raja kami, para pembesar kami, dan nenek moyang kami, karena kami telah berdosa terhadap Engkau. Pada Tuhan Allah kami ada rahmat dan pengampunan, walaupun kami telah menderhaka terhadapnya. Kami tidak mematuhi Tuhan Allah kami untuk hidup menurut hukum-hukum yang telah diberikannya kepada kami dengan perantaraan hamba-hambanya, para nabi. Semua orang Israel telah melanggar hukum-Mu dan menyimpang karena tidak mematuhi-Mu. Oleh sebab itu kutuk dan sumpah yang tersurat dalam kitab suci Taurat yang disampaikan melalui Musa, hamba Allah itu, dicurahkan kepada kami, karena kami telah berdosa terhadapnya. Dia telah melaksanakan firman yang disampaikannya terhadap kami dan terhadap para hakim yang memerintah kami, dengan mendatangkan malapetaka besar terhadap kami. Di seluruh kolong langit belum pernah terjadi hal seperti yang telah terjadi di Yerusalem. Seperti tersurat dalam kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa, segala malapetaka itu telah menimpa kami. Namun demikian, kami tidak memohon belas kasihan Tuhan Allah kami dengan bertaubat daripada segala kesalahan kami dan bertindak bijaksana dalam kebenaran-Mu. Oleh sebab itu, Tuhan bersiap sedia dengan malapetaka itu dan mendatangkannya terhadap kami. Karena Tuhan Allah kami sememangnya benar dalam segala perbuatan yang dilakukannya, tetapi kami tidak mematuhinya. Sekarang, ya Tuhan Allah kami, yang telah membawa umat-Mu keluar dari tanah Mesir dengan tangan kuat dan yang menjadi masyhur, sebagaimana nyata hari ini, kami telah berdosa, kami telah berbuat fasik. Ya Tuhan, selaras dengan segala kebenaran-Mu, surutkanlah kiranya amarah dan murka-Mu dari kota-Mu Yerusalem, yakni gunung-Mu yang suci. Sungguh, karena dosa-dosa kami dan kesalahan-kesalahan nenek moyang kami, Yerusalem dan umat-Mu menjadi bahan celaan bagi semua orang di sekeliling kami. Sekarang, ya Allah kami, dengarlah doa hamba-Mu dan permohonan-permohonannya. Demi Tuhan sendiri, biarlah hadirat-Mu menyinari tempat suci-Mu yang telah tandus ini. Ya Allahku, berilah perhatian dan dengarlah.
sudilah memandang dan lihatlah kebinasaan kami, serta kota yang disebut dengan nama-Mu. Kami menyampaikan kesemua permohonan ini ke hadirat-Mu, bukan berasaskan kebenaran kami, melainkan berasaskan rahmat-Mu yang besar. Ya Tuhan, dengarlah. Ya Tuhan, ampunilah. Ya Tuhan, perhatikanlah dan bertindaklah demi nama-Mu. Ya Allahku, jangan bertangguh, kerana kota-Mu dan umat-Mu disebut dengan nama-Mu. Sewaktu aku berbicara dan berdoa, mengaku dosaku dan dosa bangsaku Israel, dan menyampaikan permohonanku ke hadirat Tuhan, Allahku, bagi gunung suci Allahku. Sewaktu aku berbicara dalam doa itu, Gabriel yang kulihat dalam penglihatan yang terdahulu itu, terbang dengan cepat mendatangi aku kira-kira pada waktu persembahan petang. Dia mengajarku serta berbicara dengan aku. Katanya, Daniel, sekarang aku datang untuk memberikan kepadamu akal budi dan pengertian. Ketika engkau mulai menyampaikan permohonanmu, keluarlah suatu firman. Aku datang untuk memberitahukan isinya kepadamu, kerana engkau ini seorang yang sangat dikasihi. Jadi, perhatikanlah firman itu dan fahamilah penglihatan itu. Tempo masa 70 minggu telah ditentukan atas bangsamu dan atas kota sucimu untuk mengakhiri pelanggaran, untuk menghentikan dosa, untuk melakukan pendamaian atas kesalahan, untuk mendatangkan perbenaran yang kekal, untuk memenuhi penglihatan dan nubuat, dan untuk mentakdiskan yang maha suci. Oleh sebab itu, ketahuilah dan fahamilah, sejak keluarnya perintah untuk memulihkan dan membangunkan kembali Yerusalem sampai datangnya orang yang dilantik, yakni seorang raja, akan ada tempo masa 7 minggu. Kemudian, selama 62 minggu, kota itu akan dibangunkan semula dengan tempat-tempat umum dan parit-paritnya, tetapi masa itu penuh kesusahan. Selepas tempo selama 62 minggu itu, orang yang dilantik itu akan dilenyapkan dan tidak akan memiliki apa-apa. Kota dan tempat suci itu akan dimusnahkan oleh rakyat daripada seorang raja yang akan datang. Masa itu akan diakhiri dengan air bah, dan sampai akhir zaman akan ada peperangan. Kebinasaan sudah ditentukan. Raja itu akan mengukuhkan perjanjian dengan ramai orang selama 1 minggu. Pada pertengahan minggu itu, dia akan menghentikan korban sembelihan dan persembahan bahan makanan. Si pembinasa akan datang di atas sayap kekejian, sampai kesudahan yang telah ditentukan dicurahkan ke atas si pembinasa itu.